bola lantunan dari Tanaka tadi jatuh semula ke kaki kiri Rozaimi Abdul Rahman. Menit ke-91. Harimau muda di depan. Ya, Nazirul Naim ya, hantaran daripada Nazirul Naim yang membantu serangan itu sehingga Rozaimi membuat susulan daripada tangkapan Takanak tadi, muntah daripada tangkapan dan sekali lagi beliau membuat susulan. Ini dia, dia agak bertuah kerana bola tu dah masuk ke dalam badan Tanaka tapi muntah semula. Dan kemudiannya Rozaimi tidak mengambil peluang yang lama, terus melakukan rembatan susulan.